Round one. Fight. KO. Round 2. Fight. KO. Round 3. Fight. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. KO. Round 3. Fight. KO. Round 4. Fight. KO. Final round. Fight. Yeah.
Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. KO. Round 3. Fight. Round 4. Fight. Perfect. Final round. Fight. KO. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. KO. Round 3. Fight. KO.
Round 4. Fight. You win. Round 1. Fight. Round 2. Fight. Perfect. Round 3. Fight. KO. Round 4. Fight. You lose.